Ismu Azam boleh kodok untuk orang biasa. Mu'ambo ni setiap kali berdoa ni mustajab semacam. Dia boleh Ismu Azam kodok. Ah sudah. Mana ambo tahu? Ya, Ismu Azam ni tak syarat kata orang berdoa mustajab tu dia dapat Ismu Azam, tak syarat. Nah, cuma antara doa yang mustajab adalah doa Ismu Azam.